Di 12 PBT seluruh negeri Kedah, semua mengambil kira kuota PAS UMNO Bersatu. Sampai hari ini tak pecat, tak ambil tindakan. JPKK tampung 1,025 orang pengurusi JPKK di seluruh Kedah. Ketiga-tiga parti ini ada. Assalamualaikum. Siapa? Terima kasih kerana menonton. Sila share, like dan subscribe. Di Kedah, sampai hari ini kerajaan itulah kerajaan PN dan MN. 36 Dewan Undangan Negeri di Kedah, 36 DUN, PAS menang 15. Bersatu menang 6. UMNO menang 2. 2 daripada 36. Dan dua-dua tu adunnya wanita, perempuan. Exco Kerajaan Negeri 10 orang. Campur MB 11. Daripada 10 orang tu berapa orang Exco PAS? PAS jumlah kita ramai 15 dalam kerajaan. Tapi Exco PAS 4 orang. Bersatu adun dia 6 orang. Berapa orang Exco Bersatu? 6-6 tu Exco Bersatu. 5 jadi Exco, seorang jadi speaker. Punya pertahannya kawan PAS bila berkawan, dia pegang dengan janji. UMNO walaupun menang 2, seorang jadi Exco Kerajaan Negeri, seorang pegang JLC. Dua-dua ada kedudukan. Pelantikan Ahli Majlis PBT di 12 PBT seluruh negeri Kedah, semua mengambil kira kuota PAS UMNO Bersatu. Sampai hari ini tak pecat, tak ambil tindakan. JPKK tampung 1,025 orang pengurusi JPKK di seluruh Kedah. Ketiga-tiga parti ini ada. Sampai hari ini tak pecat, walaupun UMNO kata macam-macam dekat PAS. Punya setianya, punya berkawannya, punya naknya kepada penyatuan ummah PAS di Kedah bersama dengan rakan-rakan UMNO dan Bersatu. Tapi bila Yang Amat Berhormat Datuk Seri Menteri Besar Kedah buat majlis buka puasa, bulan puasa baru ni, jemput semua parti politik, semua hadir. UMNO tak hantar wakil. Adun wanita UMNO seorang je hadir, Datuk Sabrina. Yang lain UMNO tak hadir. Pengurusi Perhubungan UMNO tak hadir. Seorang pun tak hadir. DAP hadir, PKR hadir, PAN hadir. Bersatu tentulah hadir, gerakan hadir, semua hadir. Di kediaman rasmi Menteri Besar Negeri Kedah. Itu program kerajaan, bukan program parti. UMNO tak hadir, tuan-tuan. Itu bulan puasa, bulan orang buat baik. Bulan jin, syaitan, iblis kena ikat. Kalau bulan tak puasa, tak tahu. Jadi sebenarnya, siapa yang nak putuskan MN ni? Siapa nak berkawan, siapa nak lawan? Model politik yang stabil ini, model muafakat yang terbaik ini ada dalam PAS dan PAS buat di Kedah. Kelantan baru memulakan Perikatan Nasional. Terengganu dah ada, alhamdulillah. Maknanya, mesej nak beritahu pada orang muda, kalau kamu nak politik yang stabil, muafakat yang terbaik, bagi PAS memimpin, PAS boleh satukan semua pihak. Kerana dasar PAS ialah Islam. Islam yang boleh menyatukan. Allah menyatukan hati-hati manusia. Walaupun orang nak beli manusia ini dengan seluruh isi langit dan bumi, tak boleh disatukan hati manusia. Walakin Allah allafa, Allah yang menyatukan. Dan dasar Islam itu ada pada PAS, tidak ada pada parti lain. Warahmatullahi wabarakatuh. Ha, tengok hari ini saya towing van jenazah. Satu hari nanti van jenazah towing saya. Okey, ingat kepada semua, mati itu pasti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.